Saya jawab dah. Speaker dah jawab, sini dah jawab. Nak apa lagi? Okay, okay, itu okay. Fakta. Kontrol. Nak jawab apa lagi? Duduk. Jawapan dia. Apa ni? Duduk. Duduklah. Speaker. Bodoh. Speaker, kena paramai sangat speaker. Yang unparliamentary lagi baliklah. Jawapan telah diberi. Sudah dia sebut bodoh. That is out of order. Sila sebut bodoh. Tarik parliamentary language. Eh, Arau, tarik baliklah Arau. Siapa yang bodoh? Arau. Siapa yang bodoh ni? Arau, tarik balik. Siapa yang bodoh? Eh, Arau. Siapa yang bodoh? Sila tarik balik. Apa ni ahli parlimen dah lama? Dia sebut dulu ke? Ulangan. Dia sebut dulu. Ulangan. Ini satu lagi perangai tak elok ni. Ini lagi satu perangai tak elok. Ulangan. Dalam kempen pilihan raya. Ini pertama kali. Ulangan. Kita nak adu domba. Buat cerita tak betul. Ulangan. Kita buat cerita tak betul. Ini jadi masalah ni Perikatan Nasional. Kata nak bersih. Tuan Yang Dipertua. Ulangan. Tapi perangai tak betul. Ulangan. Tuan Yang Dipertua. Baik, saya bagi amaran. Saya minta dia tarik balik, okay, Tuan Yang Dipertua. Okay. 36-12. Ulu langat, sit down. Ulu langat. Tuan Yang Dipertua. Sit down. Halo. Halo. Ulu langat. Sit down. Ya, Muhammad. Dengar ulu langat. Ali Yang Berhormat. Ali Yang Berhormat. Kalau Ali Berhormat tak hormat saya, Ali Berhormat nak sebut hormat siapa? Saya tak. Duduk semua. Semua ya, duduk. Mamat. Semua jangan jadi batu ronsen. Duduk semua. Saya tak dengar apa pasal ramai orang cakap. Dengar betul-betul. Sekali lagi, saya tak kira belah ni atau belah sini. Kalau mengeluarkan perkataan unparliamentarian dan mentafsirkan perkataan itu unparliamentarian atau tidak, ya saya. Jadi kalau saya dengar orang-orang yang menggunakan ahli penghormat menggunakan perkataan unparliamentarian, saya akan keluarkan daripada dewan ni. Please. Kena jaga dekorum, please. Khususnya ahli penghormat yang baru masuk. Kena belajar dahulu. Just be patient. Okay. Dengar ulangan tu. Setuju, speaker, setuju. Jangan jadi batu ronsen. Duduk. 36-12. Duduk. Point of order. Yang duduk dulu. Saya tak dengar. Okey, Bagan, silakan. 10 minit. Terima kasih kepada Datuk Yang Dipertua atas peluang yang diberikan kepada saya untuk membahaskan satu usul yang dikemukakan. Datuk Speaker, saya mengucapkan tahniah kepada Datuk Speaker. Baru satu hari, saya ingat Datuk Speaker ada 5 tahun lagi. Saya cadangkan tiap-tiap 6 bulan buat blood test. Stress test, blood test, semualah test.